Pun boleh. Ha, tengok. Dia biru je. Kita nak oren, merah, dia pun merah. Cantik tak? Kalau kita nak warna merah pun boleh. Lepas tu okay guys, bersama saya channel Tinggi Akin. Okay, dah malam lah. Okay, ini aku nak saya nak buat tutorial macam mana nak ganti color apa tu, warna light dekat screen audio Toyota Yaris saya. Okay, jom, macam mana cara dia. Dia bukan putih, dia boleh putih, kuning, hijau. Okay, tengok macam mana saya buat. Okay, jom. Okay, ni. Sekarang kita pergi. Sekarang kita pergi setting. Setting, lepas tu pergi. Menu. Pergi sistem setting, lepas tu pergi antara muka pengguna. Okay, nanti color sini semua color, dia punya cahaya LED sini, nanti dia every second dia nanti boleh bertukar sendiri. Okay, dia mantap, macam nampak nice lah, macam nampak lawa sikit lah, cantik lah. Okay, kita tekan antara muka ni. Okay, sekarang dia putih kan. Okay, ni kita tengok ni, ke kunci warna pencahayaan kita tekan. Okay, dia ada, kalau kita nak biru pun boleh. Ha, tengok, dia biru je. Kita nak merah, dia pun merah. Cantik tak? Kalau kita nak warna merah pun boleh. Lepas tu nak biru, nak hijau pun boleh. Cantik tak guys? Okay, nak kuning pun ada, putih tadi. Ni pun. Okay, kalau kita nak dia, kalau yang ni je. Kalau kita nak dia setiap second dia bertukar, kita ni tekan ni je. Ni carian ni. Okay, kita tengok dia tukar color guys. Tengok. Tengok. Cantik tak? Cantik tak guys? Okay, pergi biru, pergi hijau. Okay, walaupun time kita dalam keadaan kereta berjalan pun, dia sentiasa, dia punya light sentiasa bergerak macam juga, dia sentiasa hidup. Okay guys, dia tukar color. Cantik ya guys. Okay, ini dia audio system terbaru pada Toyota Yaris. Okay guys, itu je tutorial saya guys. Okay, kita nak tukar wallpaper pun boleh. Okay, nanti ada masa saya ajar macam mana nak tukar wallpaper dekat screen ni. Okay guys, kita nak upload wallpaper daripada handphone kita pun boleh juga. Okay guys, itu saja guys daripada saya. Okay, bye bye, see you again, bye bye. Jangan lupa untuk subscribe channel saya. Okay, Tinggi Akin. Okay, bye bye.